Assalamualaikum. Selamat sejahtera kepada semua pelajar yang cikgu sayang. Khususnya pelajar-pelajar tahun 4. Okey, jom semua pelajar tahun 4 kita siapkan kerja sekolah. Muka surat 64. Maju minda nombor 10D. Selesaikan. Okey. Operasi tolak. Ada tiga nombor kat sini. Kita buat satu-satu lah ya. Okey, kita buat dalam bentuk lazim lah. Okey, yang pertama RM40,000. Okey, RM40,000. Tolak. RM12,315. Okey, kita tolak yang ni dulu. Okey. Okey, kalau pelajar jumpa macam ni, sifar talak 5 tak boleh. Lepas tu semua sifar kat sini. Senang sangat-sangat ya. Yang ni mula-mula kita potonglah dia jadi 3. Okey, yang ni akan jadi 9. Yang ni akan jadi 9. Ini akan jadi 9. Ini akan jadi 10. Tu dia ya. Mudah je, tak payah pening-pening. 10 talak 5, 5 lah. Okey. 9 talak 1, 8. 9 talak 3, 6. 9 tolak 2, 7. 3 tolak 1, 2. Okey, mudah je kan? Okey, seterusnya kita bawa jawapan kita ni dekat sini. 2. Okey, cikgu tulis sini lah. 2, 7, 6, 8, 5, 2, 7, 6, 8, 5. Okey, tolak. 5, 9, 3, 2. Okey. 5 tolak 2, 3 lah. 8 tolak 3, 5. 5. Okey, seterusnya 6 tolak 9 tak boleh. Pinjam sebelah lah. Pinjam, ini akan jadi 6, ini jadi 16. Okey, 16 tolak 9 jadi 7. 6 tolak 5 1 lah, 2 tolak sifar 2. Okey, jawapannya 21,753. Okey, saya harap pelajar boleh faham ya. Okay, pelajar, selamat belajar. Jumpa lagi. Terima kasih.